Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Tengku dari Topik Teknologi. Okey, hari ini saya nak offer peluang kepada siapa-siapa yang kat luar menjadi sebahagian daripada rakan negara kami untuk menjual komputer dan juga laptop. Okey, dekat sini saya akan bimbing macam mana saya start daripada mula menjual laptop sampai sekarang sampai ada kedai. Saya akan guide korang macam mana cara untuk jual PC dan laptop.